Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Para pendengar sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apakah hati kita lebih keras dari gunung ganang? Tidak terkesan dengan Al-Quran dan peringatan-peringatannya? Apakah segumpal darah yang hanya sebesar segenggam tangan telah menjadi lebih keras dari sebuah gunung? Allah menjelaskan, jika dibaca Al-Quran kepada gunung, pasti gunung tadi akan tunduk terpecah disebabkan takut kepada Allah dan kesan dari Al-Quran dan peringatan-peringatan Allah. Cuba renungkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hasyr ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'an min khasyatillah. Wa tilkal amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Yang bermaksud, sekiranya kami turunkan Al-Quran ini ke atas sebuah gunung, nescaya engkau melihat gunung itu khusyuk serta pecah belah kerana takut kepada Allah. Dan ingatlah misal-misal perbandingan ini kami kemukakan pada umat manusia supaya mereka memikirkannya. Bagaimana dengan hati-hati kita? Setiap kali dibacakan ayat-ayat Allah, apakah rasa gementar hati kita? Apakah terasa tunduk dan insaf? Cuba kita perhatikan hati-hati yang benar-benar beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hati yang sentiasa merasakan kehadiran Allah padanya. Allah berfirman dalam surah Al-Anfal ayat kedua. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuh zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah mereka yang apabila disebut nama Allah gementar hatinya, dan apabila dibacakan ayat-ayatnya kepada mereka bertambah kuatlah imannya, dan hanya kepada Tuhan mereka bertawakal. Allah menjelaskan bahawa Allah telah menurunkan Al-Quran. Orang-orang beriman bila mendengar ayat-ayat ini, kulit-kulit mereka akan gemetar kerana takut kepada Tuhannya. Kemudian menjadi tenang kulit dan hati mereka kerana mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah hati-hati yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa hati-hati kita tidak terasa gementar ketika mendengar dan melihat ayat-ayat Allah? Allah berbicara kepada kita melalui ayat-ayatnya yang tersurat dan yang tersirat. Tersurat dalam ayat-ayat Al-Quran, tersirat dalam ciptaannya, dan segala kejadian yang berlaku sekeliling kita. Bukan mata yang tidak melihat, bukan telinga yang tidak mendengar, tetapi hati yang tidak merasa, hati yang tidak tersentuh, hati yang tidak memahami. Hati seperti ini Allah jelaskan dalam Al-Quran surah Al-A'raf ayat 179. وَلَقَدْ أَذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Yang bermaksud, dan sesungguhnya kami jadikan untuk neraka Jahannam banyak dari jin dan manusia yang mempunyai hati tapi tidak mahu memahami dengannya ayat-ayat Allah, dan yang mempunyai mata tapi tidak mahu melihat dengannya bukti keesaan Allah, dan yang mempunyai telinga tetapi tidak mahu mendengar dengannya ajaran dan nasihat-nasihat. Mereka ini seperti binatang ternak, bahkan mereka lebih sesat lagi. Mereka itulah orang-orang yang lalai. Kini kita memasuki hari-hari terakhir dari bulan Ramadan yang mulia ini. Ramadan adalah masa terbaik dengan berbagai dorongan untuk kita menguatkan hati-hati kita. Hati kita ibarat cermin, perlu dibersihkan dari kekotoran. Perlu digilap kilat. Ini agar cermin ini boleh melantunkan cahaya yang diterima.
Antara yang boleh kita lakukan untuk membersihkan cermin hati ini adalah, pertama, banyakkanlah beristighfar dan benar-benar meminta pengampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap dosa adalah bintik hitam di cermin hati kita, dan kita semua tidak terlepas dari dosa-dosa kecil maupun besar. Kedua, banyakkan amalan-amalan baik. Setiap amalan baik adalah penggilap kepada hati ini. Amalan baik yang kecil maupun besar. Hati yang bersih, hati yang tergilap dan kilat akan dapat menerima cahaya dan melantunkan cahayanya. Ketiga, dapatkan bantuan pakar untuk membantu kita menguruskan hati dan emosi kita. Tidak salah bertemu dengan pakar psikologi, para kaunselor, terapis dan seumpamanya. Marilah sama-sama kita berazam dan beristiqamah membersihkan dan menguatkan hati-hati kita. Ini agar hati kita tidak menjadi keras, lebih keras dari gunung ganang. Ayo, kita bina keyakinan, pupuk kebijaksanaan. Selamat berbuka puasa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.